Fasa pertama penstrukturan semula industri perkhidmatan bekalan air di Selangor, Kuala Lumpur dan Putrajaya berjaya diselesaikan. Bermula 15 Oktober lalu, Pengurusan Air Selangor Sdn Bhd secara rasmi mengambil alih Pengurusan Puncak Niaga Malaysia Sdn Bhd, PNSB dan Syarikat Bekalan Air Selangor Sdn Bhd Syabas. Menteri Tenaga, Teknologi Hijau dan Air, Datuk Seri Dr. Maximus Onkili mengumumkan perkara itu dalam satu kenyataan media. Beliau berharap Air Selangor akan meneruskan kecermelangan pengurusan bekalan air sebagaimana yang telah dilaksanakan semasa di bawah pengurusan PNSB. Juga berharap Air Selangor akan meneruskan fasa berikutnya yang melibatkan pengambil alihan dua lagi syarikat konsesi iaitu Konsortium Abbas Sdn Bhd dan Syarikat Pengeluar Air Sungai Selangor Sdn Bhd. Ia bagi memastikan perkhidmatan bekalan air di negeri Selangor, Kuala Lumpur dan Putrajaya dapat diuruskan secara holistik.